Seterusnya adalah anugerah pencapaian harapan ekstra kurikuler untuk Kelab dan Persatuan. Dipersilakan ahli Kelab Sains Teknologi Kejuruteraan dan Matematik. Dipersilakan Muhammad Ahmad Danish bin Muhammad Azlan. Seterusnya adalah penyampaian bagi ikon cemerlang dalam tingkatan 4. Dipersilakan aliran 4 STEM Muhammad Ahmad Danish bin Muhammad Azlan. Seterusnya Muhammad Ahmad Danish bin Muhammad Azlan daripada tingkatan 4 STEM telah merangkul